Subhanallah. Oh, macam gini bilik dia. Muhammad Ryan. Muhammad Ryan Nakai. Mama dah banyak hari dah tengok bilik ayah tu macam tu. Pergilah komen. Hari ni Mama nak Ryan komen kan. Baru boleh main game balik. Buat Ryan. Mama tahu siap settle lah. Komen semua. Leo. Jangan kacau Abang Ryan. Dah. Ayam punya baju ni yang kat bawah ni. Mana yang kotor, mana yang bersih? Mama tak tahu. Ya Allah, bukan macam ni almari ni untuk apa? Ni ni ni. Itu almari mama kan. Mana ada? Tengok semua baju dalam ni dia punya tau. Mana ha, ada? Ha. Sini kan ada. Ha, nampak ni baju Ryan. Sikit je baju Ryan. Ha, dah. Go. Aduh. Cepatlah, lipat. Kacau ah. Cepat Ryan, kalau nak main game tu lipat dulu. Selagi tak lipat, tak payah main game. Aduh, aku dah malas dah ni. Aduh, dah lah banyak lagi. Lah, ilah, apa ya? Apa yang Rai lipat tu? Tu! Gulung! Oh, dah malas. Gulung je lah kan. Boleh asalkan dia kecil-kecil. Letaklah dalam buah tu. Baru Mama suruh baik kau jauh sikit. Dahlah ni bilik Ryan. Bukannya Mama suruh Ryan komen bilik Mama. Bilik Ryan. Kemas bilik tak sampai 5 minit. Dah bosan. Cepat. Mama ada kerja lagi nak suruh Ryan buat. Hari ni Mama nak jadi mem. Mama tak nak tolong Ryan. Cepatlah. Mama pun banyak kau jauh lagi ni. Cepatlah. Sumbat tanah. Ini kita naikkan atas. Kemaskan semua ini. Letak di sini. Okay. Huh, senang hati Umar. Dah banyak pula. Hey, apa kau banyak Mona ni? Ah, banyak gila. Huh, tak ada lagi kuat ke bunyi? Hah? Huh? Sampai bangunan sebelah dengar rainbow speaker. Okay lah tu. Kuat betul gentang, gentung, gentang, gentung. Ya, sekejap Mama ambil pinggan. Aduh. Ryan, bukan situ je eh. Ryan lupa eh. Tadi Mama masakkan untuk Ryan eh. Ni, ni, ni. Bila masa? Ini bukan. Yang Mama masak ayam tadi. Bukan, okay, bukan. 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 Ada tak ada tempat. Aduh. Much later. Wow. Not bad. Cantik eh Ryan lipat. Boleh lah, walaupun macam aku suka je lipat kan. Macam lipat macam ada dalam tiada. Tapi okey lah. Jangan main game lagi eh. Selagi Mama tak cakap. Kat sini dah tahu. Kat sini eh. Allah. Dia main letak je. Lepas tu, dibiarkan begitu saja ya. Tak adalah nak menyusun. Boleh lah, daripada tak ada. Eh, Ryan Nakai. Siapa suruh main game? Mama cakap jangan main game dulu kan? Jangan main game. Ada kerja lagi. Tunggu sini. Ingat dah habis kerja ke? Ni, tolong Mama punya baju pula. Suruklah, suruklah. Suruk baju dia. Dia kan di sini. Nanti dia tengok. Hilah. Buat apa? Tak apa. Nah. Eh. Mana baju Mama? Tahu. Dia hilang juga. Hei, jangan nak macam-macam eh. Cepat pergi ambil. Tak tahu. Ryan Nakai. Ryan masuk kat dalam mesin basuh ke? Mana ada? Tak tahu. Baju tu dah basuh lah. I don't see anything. Mana yang tahu? Letak kat dapur baju Mama. Hang. Sikit je ni. Satu bakul je. Cepat. Eh, betul kan lah. Kenapa macam itu? Alah, asalkan dia bergantung Mama kata kan? Tak, terbalikkan lah dia. Tak apa. The right side. Yelah. Mama expect lelaki yang buat kan lah. Mana-mana oh, Mama lah. Mama. Ni apa Roman ni? Ha, macam ni lah, dia repack tu dengan kakak. Ha, ya. Buat ha. Je Ryan tak apa. Mama terima je. Yang ni macam ni. Kau main main eh. Orang nak cepat ni. Mama nak keluar. Cepat! Pergi je dah keluar. Mama selagi dah tak siap, Mama tak akan bagi yang main game. Cepat. Eh, salah lagi. Jaket apa pula ni? Baju perempuan ke ni? Tak nak dia. 2 hours later. Ah, pandai pun. Ah, macam tu lah anak Mama. Okay. Lepas tu, tolong sangkut kat bilik Mama sekejap. Okay? Hmm.
Ha, walaupun buat ala kadar. Apa, Mama terima. Ya, ha, itu usaha dia. Kita kena appreciate. Ha, sini, duduk sekejap. Walau macam mana pun, Mama sebenarnya bangga dengan Raya. Raya boleh buat kerja rumah sebenarnya. So, nanti tak adalah Mama malu dengan menantu Mama. Eh, lambat lagi. Tak payah. Tak payah. Lambat lagi Mama nak fikir benda tu. Tak payah. Lambat lagi. Fikir sekarang. Oh, tak perlu. Tak perlu. Sebabkan Ryan dah tolong Mama. Ryan dah kemas cantik punya. So, Mama nak belanja Ryan. Mama belanja yang makan lah. Makan? Makan kat restoran favourite Ryan. 5 minutes later. Mama belanja Ryan hari ni. Apa je Ryan nak makan, Ryan makan ya. Okey, satu restoran ni. Oh, satu restoran. adik, Mei akan nak order buttermilk chicken, marmite chicken. Kan ni salted egg bayam. Butter prawn satu. Macam aku pick belacan satu. Okey, akak. Kan nasi ais, ribena lychee. Teh ais ada. Eh, banyak ai. Nasi putih dua. Larut mayo putih banyak. Meriah, mega eh. Many minutes later. Dah siap, dah sampai semua makanan. Dalam banyak-banyak lauk ni kan. Lauk yang paling special, yang istimewa, ada satu je. Ta-da! Inilah lauk yang paling special. Air tangan Mama untuk Ryan. Ha. Meh, kita tuang sikit dekat Ryan punya pinggan eh. So, ini lauk yang paling special. Sebabkan Ryan cakap sambal paru ni lah yang Ryan kata paling sedap yang Ryan pernah rasa kan. Betul kan? Kali ni Mama betul-betul nak jual. Jual lah. Jual, harap Ryan suka and orang lain pun suka. Ayah memang aku suka lah. Makan. Nak nasi lagi? Oh, tak nak. Tak nak? Ratah je lah, ratah je. Air mana? Sabut lagi. So, dress up Ayan hari ni. Tapi sebab kita orang sesat, so Mama nak makan dekat sini. Nak cari makanan sedap macam ni. Hey! Ha, dah ada nasi. Penuh sekali dengan hujan.